Hours after the PKR National Congress concluded in Melaka, Party Deputy President Datuk Seri Azmin Ali was in Kuala Lumpur addressing another gathering of party members. Azmin, who did not attend the final day of the National Congress, gave a fiery speech at the Shared Prosperity Vision SPV 2030 dinner on Sunday. Alhamdulillah, saya amat bersyukur kerana pada 4 April 1999, saya berada di dalam Dewan ini sebagai salah seorang yang terpanggil untuk membina Parti Keadilan Nasional pada ketika itu. Bukan saya seorang. Saudara Tien Chua pada 4 April 1999 berada dalam Dewan ini. Wanita wajah kita Zuraidah Kamarudin berada di dalam Dewan ini. Saudara Sivarasa Rasia berada di dalam Dewan ini. Datuk Kamarul Baharin berada di dalam Dewan ini. Dan saya percaya ramai lagi yang berada di dalam Dewan ini. Tetapi 20 tahun kemudian, pada 7 Disember 2019, saya digelar pengkhianat kepada parti ini. Yang menggelar saya pengkhianat tak ada pun dalam Dewan ini pada ketika itu. Yang menghalau saya, Zuraidah, Tien Chua, Siva dan ramai lagi baru kenal keadilan 2 hari yang lalu, tuan-tuan. Apa yang berlaku di dalam Parti Keadilan Rakyat ini? Saya tidak mahu claim any credit sebab parti ini dibina oleh saudara-saudari dan setelah 20 tahun kita berjuang dipenjarakan. Tiba-tiba inilah pengkhianat parti. Cis berdebah kamu. Kamu belum kenal Azmin Ali. Ya, aku tenang. Tapi tenang-tenang aku. Parti ini bukan dibina oleh satu orang. Parti ini bukan dibina oleh satu keluarga. Parti ini dibina oleh rakyat Malaysia. The PKR Deputy President said he was ashamed with the quality of delegates chosen to speak at the Party National Congress. He added that debates should have been allowed and not blocked just because a certain individual could not take criticism. Among the PKR leaders attended the dinner include Vice Presidents Zuraidah Kamarudin, Ali Biju, Tien Chua, Women's Chief Haniza Muhammad Talha, Deputy Youth Chief Hilman Idham, Amiruddin Sha'ri and Sivarasa Rasia, among others.